Tuhan daya penakutan awang darat cepat pada 31 Mei juga. Ini berkenaan dengan pemansuhan isyaf pengendalian kewangan dan kendaraan. Perkhidmatan kendaraan kendaraan awam, kelas-kelas yang terbabit adalah teksi lapangan terbang, bukan KRI saja, semua lapangan terbang. Teksi jenis perkhidmatan bajet yang teksi berkita RM3. Teksi jenis perkhidmatan eksekutif, teksi bermula mitanya RM6. Teksi jenis perkhidmatan premium dan juga teksi perkhidmatan teksi satu Malaysia yang telah diperintahkan oleh SPAD pada tahun lepas. Bagi merealisasikan transformasi tersebut, saya memberi sokongan penuh terhadap pertukaran kelas yang berada di sini, yang mana saya telah mewawalkan dan mengatakan pada sempat harus ditetap. Alhamdulillah, sempat telah membuat pertukaran. Pertukaran yang dibuat pun mengikut cadangan yang telah dicadangkan oleh saya, iaitu kita cuma ada beberapa kategori. Sekarang kita banyak sangat kategori. Kita ada limousin, kita ada high aircraft, kita ada safety car, kita ada bajet, kita ada security, kita ada sewa, kita sewa, dan kita ada apa lagi, super luxury, macam-macam. So, customer come to our operation or our country, or even the local, are complicated. Well, the new classification and the new transformation plan will bring back the trust of the customer to use back the taxi industry, but very important, the enforcement under the SPAD must be set up strong again, because no point you transform the branding, you transform everything, but you don't transform the bad apples. Industry means the bad drivers. Industry product is because of the driver, not because of the car, neither the regulator.